Dia itu 3 step berarti. Adalah. Masuk ya? Yang tu 2 step ke kanan kiri kan? Kita tak cukup tanah tau. Ha? Yang kiri ke? Tak ada. Ha? Ha? Start situ Ustaz? Ya. Aduh. Apa dah tengok bola dulu ke? Antul. Zam punca ya Zam. Ni, tu dah pergi air je tu. Okay, Melaka, Melaka, Melaka. Wah, macam ni ha. Pada ni wah, macam ni ha. Ada di sebelah rumah macam ni ha. Dapat lagi. Ya. Yeah. Sana tuan. Belok mana biru tu? Ah, memang tapi ni satu bag. Memang bag saya satu bag. Aduh, masih baik net. Dah lama punca lah, punca lah. Aduh. Power, power. Oh, tak gelap lah. Huzzah! Aduh, guys! Hidup Hai.
saya dah ingat dah mana nampak yang kawan-kawan tuan tu. Dia main badminton kat Temenggung. Boleh ingat, boleh ingat. Azrul. Rul. Azrul. Oi. Ya ilah, ya Allah. Macam tu eh. Aduh. Macam tu je kalah. Lumayan dah. Habislah.